Bismillahirrahmanirrahim. So hopefully korang dah ada yang ni, cikgu dah send dah. Ini daripada buku lama lah. Ni buku ni lama. So kalau cikgu dah scan, so kalau korang cari kat kedai memang tak jumpa lah. Sebab yang dekat kedai sekarang yang jual adalah from starting from I think 2013 until 2018. 2011 pun tak, 2019 pun rasanya tak ada kat kedai. So rasanya tak ada, tak silap cikgu lah. Okay. So, let's start dekat sini. This is the analysis of question for soalan SPM yang pernah keluar. Hello. Yeah. Yeah. Okay. Right. Yeah. Message cikgu. Oh, macam-macam, ya Allah, kejap eh. Ada yang biasalah kelas pertama selalu macam tu. Baru join. Kejap. Cikgu pun tak tahu nak check kat mana ni. Okay, so sorry eh, siapa yang masuk. Okay. Ah, tadi yang baru masuk tu. Okay. Right. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So sorry, ada gangguan sikit. Okay, so ini dia punya topik yang keluar dalam SPM. So kalau bab 2, ini antara yang orang kata apa, paling banyak lah. Okay, paling banyak soalan dia. Sebab kalau dia pun topik dia paling banyak. Korang kalau kat sini, dia ada 12 subtopik. So ini KBSM. Okay, KBSM. So kalau silibus baru, KSSM, topik dia sikit. Subtopik dia hanya ada 8. So kalau KBSM ni, topik dia banyak sikit. Okay, banyak sikit. Okay, so kalau korang ada soalan nak tanya, korang boleh chat dekat ruang chat. Kalau ada soalan nak tanya, boleh letak dekat ruang chat. Okay, so cikgu akan cuba jawab. Right, so kita pergi dengan soalan yang pertama. Okay. So soalan ni dia dah susun ikut subtopik. So kita akan jawab ikut subtopik lah. Okay, the first one. Diagram show a path traveled by the car from P to S. What is the displacement? Okay, so untuk displacement, kita recap balik. Cikgu rasa cikgu ada send juga dekat korang simple note. Siapa yang pernah join sebelum ni pun akan dapat nota yang sama. Ni nota yang paling kerap cikgu guna untuk rujukan lah. Okay. So the first one is the difference between distance and displacement. So kalau bahasa Melayunya, beza antara jarak dengan sesaran. Okay, so jarak kita ambil total path. Jumlah dia bergerak tu kita kira semua. Tapi kalau displacement kita ambil from starting point sampai end point, berapa dia punya shortest path. So macam soalan ni, bila dia tanya, berapa displacement starting from P to S. So P kat sini, S kat sini. So dia punya displacement is this, the shortest path. Okay, so ni tahun 2007. Tak silap cikgu, tahun 2016 dia tiru balik soalan yang sama. Bezanya dia letak gambar kereta. Soalan dia sebiji, dia tukar, dia letak gambar kereta kat sini. 16 ke 17, tak silap cikgu. So dia tanya dari kereta tu berapa dia punya displacement. So basically it's the same question. So dekat sini, bila kita nak cira displacement, yang ni korang kena matematik sikit lah. Tak adalah matematik susah sangat pun. Matematik dia adalah theorem Pythagoras. Okay, so this is basically 3 km
Yang ni sebenarnya kalau ni dah 1 kilometer, atas ni 1 kilometer. So baki kat sini adalah 4 kilometer. So based on teorem Pythagoras, Pythagoras teorem, korang akan dapat jawapan dia sebenarnya 5 kilometer. Okay, so kalau ditanya distance, this is displacement. How about distance? Distance is the total path. Jarak, jumlah perjalanan. Jumlah dia maknanya dari P pergi Q 5, campur 3 and then campur 1. So distance 5 plus 3 plus 1. So you dapat 9. So 9 ni is the distance, jarak. Okay, tu basic dia. Okay. Silap-silap apa ni? Apa yang silap, Izul? Distance D. Kalau distance D, displacement A. Okay, sekejap, ada lagi yang tengah masuk dekat tu. Hafiz Azim, Alif Aikal. Okay, done. Right. Okay, the next one. Okay, so number two. Tak masuk lagi. Okay, so number two, ni adalah berkaitan dengan graf. Okay, so bila kita cerita graf, the thing yang korang kena ingat adalah we have two graf. So ni topik 2.1. Okay, 2.1 dia panjang tau. Distance displacement is 2.1. Speed and velocity is 2.1. Acceleration is 2.1. Okay, so ni semua 2.1. 2.2 start sini. Motion graph. Okay, motion graph. Ini cikgu dah conteng sikit. So, motion graph adalah graph gerakan. So, ada dua graph yang korang kena tahu. First is displacement time. Sesaran dengan masa. Graph kedua, velocity time. Okay, kena differentiate. Because different graph give you different information. Okay, different graph will give you different information. Kalau displacement and time, sesaran dan masa, kita boleh cari satu maklumat dari graph tu. There's only one information dari graph tu. Okay, which is kita boleh cari dia punya kecerunan, gradient. So macam ni kita nak cari kecerunan dia, yang tu korang balik pada matematik. Y tolak Y over X tolak X, tu cari kecerunan, gradient. Okay, so kalau displacement time, cikgu recap balik dekat sini. Okay, kalau displacement time, okay, dia punya gradient, dia punya kecerunan adalah velocity, adalah halaju. Okay, halaju. So dekat sini korang nampak kat situ cikgu buat tiga warna. Warna purple, warna hijau dan juga warna pink. Okay, purple, hijau dengan pink. The difference between the three color, warna purple tu graf dia naik. So dekat situ maksudnya dia bergerak dari 0 meter ke 10 meter. So dia bergerak. So dia start moving. So 0 ke 10 dia ada velocity. Okay, dia ada velocity, dia ada halaju. Okay, dia ada halaju. Warna purple tu kita panggil halaju seragam, constant velocity. Warna hijau, okay, warna hijau, kalau displacement time, warna hijau tu dia stop. Okay, warna hijau dia stop, dia tak gerak. Warna pink, dia patah balik. Okay, kalau korang nampak nombor kat sini, cikgu buat 5 meter per second. Yang warna pink tu negatif 5 meter per second. Yang tu korang kena ingat balik. Positif maksudnya ke kanan. Dekat tengah tu warna hijau tu dia berhenti. Negatif tu dia patah balik. Itu graf displacement time. Tapi kalau kita ada graf velocity time. Okay, velocity time. Okay, velocity time. Gradient dia bukan lagi velocity. Kecerunan dia bukan lagi halaju. Kecerunan dia adalah acceleration. Okay, acceleration. So acceleration, yang first part cikgu buat kat sini warna purple tu 5 meter per second negative 2. So dia ada accelerate. Kita panggil dia constant acceleration. Okay, yang dekat tengah-tengah 0 meter per second. So 0 meter per second, apa jadi pada objek? Objek tu bergerak, tapi dia bergerak dengan constant velocity, halaju seragam. Yang warna pink tu dia negatif, tapi kita bukan patah balik. Negatif kat situ, dia slow down. Okay, dia slow down. So, bila kita ada graf macam ni, ini velocity time. So, OJ, dia naik ke atas. Ini maksudnya dia accelerate.
constant acceleration, or another term uniform acceleration. Bahasa Melayunya pecutan seragam. Bahasa Melayunya pecutan mala. Either one betul, tak kisah. Dia punya nama term je. Okay. Nama term dia. JK turun ke bawah. Yang ni uniform deceleration. Okay, nyah pecutan seragam. Okay, apa maksud dia? Cikgu buat nombor sikit supaya lebih jelas. So, contohnya ni satu saat, dua saat, tiga saat, example je, empat, lima. Okay, cikgu buat nombor kat sini. Dua, empat, enam. Okay, so kita tengok yang uniform acceleration dulu. So nak bagi faham, contoh cikgu buat meter macam ni. Okay, dia start from the velocity zero. Okay, oops. And then velocity dia increase jadi dua. Berapa saat dia nak ambil masa? 1 second. Okay, after that dia naik lagi. In 1 second, dia naik lagi 2. So, dia jadi 4. After that, dia naik lagi. In 1 second juga. 1 second. 1 second. Dia naik lagi 2, which is 6. Okay. So, the acceleration mean, berapa dia punya halaju dia berubah. So, the velocity change 2 meter per second in 1 second. So dapat acceleration dia 2 meter per second negative 2. Okay, ni sebab dia naik. Okay, dia naik. After that, yang J ke K, dia turun. Every 1 second turun 2, 1 second turun 2, 1 second turun 2. So kalau kita cari dia punya acceleration, dia naik, dia menurun. So dia jadi negative 2 ms negative 2. So negative kat sini maksudnya slow down. Positif kat sini speed up. Ni slow down. Okay, clear tak? Okay, any question? Siapa yang ada tak berapa clear yang ni? Okay, kalau ada soalan, korang boleh, ada dua cara. Sama ada korang unmutekan, tanya atau boleh chat. Ha, ada dua cara. Okay, no worries. Nak tanya, tak ada orang nampak pun siapa muka korang. Okay, tak nampak. Yes. Kalau macam mana nak bezakan uniform acceleration dengan increasing acceleration? Okay, jap. Okay. Macam mana? Macam nak bezakan uniform acceleration dengan increasing acceleration? Ada beza? Increasing acceleration? Okay. Increasing acceleration ada beza. Increasing acceleration maksudnya velocity dia berubah tak sama. Okay, macam ni uniform tu maksudnya velocity dia berubah sama tau. Naik 2, naik 2, naik 2, naik 2. Kalau increasing acceleration, dia jadi macam ni. Contoh. Okay, contoh. Okay, ni increasing acceleration ya. Contoh. Daripada kosong, lepas tu velocity dia in 1 second, dia naik jadi 2 meter per second. Okay. Tapi lepas tu, another 1 second, dia tak naik 2. Tiba-tiba kata dia jadi 6. Okay. Maksudnya, dia punya acceleration, kalau cikgu nak kira acceleration dia, yang acceleration, V minus U over T. Okay, V dia dekat sini, ni V, ini U. So, the first one will be 2 minus 0 over 1, kita dapat 2 ms negative 2. Tapi yang atas, yang ni, okay, kalau cikgu kira, acceleration dia, final minus initial over time, final dekat situ 6, tolak 2, bahagi dengan 1, kita akan dapat berapa? 4. Sebab velocity dia berubah dari 2 naik ke 6, in 1 second dia 2 naik ke 6, dia berubah 4. So maknanya acceleration dia is not the same. So dia bukan uniform, dia bukan constant. So dia tak naik sama banyak, dia naik berbeza-beza. Sekejap 2, lepas tu 4, mungkin lepas tu naik pula lagi, bertambah lagi 6.
So itu increasing acceleration. So dari segi graf, increasing acceleration, grafnya macam ni. Okay, graf dia macam ni. Maksudnya, the first one, gradient dia rendah sikit. Maksudnya dia berubah sikit. Lepas tu dia berubah banyak. Lepas tu berubah lagi banyak. Ini graf untuk increasing acceleration. Okay, dapat tak? Sekejap. Okay, siapa yang tanya dia? Alamak, saya tak keluar ni. Sekejap, cikgu cari, cikgu punya arrow. Okay. Okay, dapat tak? Siapa yang tanya dia? Tak nampak pula nama. Oh dah, tak siapa nak aku. Okay, dapat tak? Faham cikgu. Faham, okay. Cikgu. So, any further question ada lagi soalan yang ni? Graf selalu banyak ni lah. So, graf, nasihat cikgu. Cikgu ada, I think like 10 video hanya untuk graf. Okay, hanya untuk graf. So, mungkin korang boleh gunakan tu nanti untuk rujukan. Okay. To be honest, graf ni dia tak stop sampai SPM tau. Yang ini korang akan belajar lagi dekat A-level, korang akan belajar lagi dekat metrik. Masih belajar, masih belajar. Force and motion dia continue. So dia tak stop. So make sure korang faham dari sekarang. So dekat you nanti senang. Okay, so bila tanya kat sini, OJ, uniform acceleration and uniform deceleration. So beza dengan increasing, increasing maksudnya dia naik tak sama banyak. Macam ni dia naik sama banyak. Every 1 second bertambah same amount. Okay, so next one. Mana nombor 3? Nombor 3 mana? Oh, tepi ni. Okay. Okay, ni agak simple sikit. So dia tanya which physical quantity equal to displacement over time. So sebab mudahnya ni formula lah. Displacement over time is velocity. Kalau speed is a distance over time. Bahasa Melayunya jarak bagi masa. Okay, kalau acceleration pula, velocity change over time. Okay, perubahan hal laju bahagi masa. Alright. Okay, itu nombor 3. Nombor 4. Okay, ini good question about distance and displacement. Soalan ni pun ada diulang. Tak salah cikgu, cikgu tak ingat tahun bila tapi soalan ni ada diulang. Cuma gambar dia lain sikit. So ini Ali dia berdiri dekat O and then dia pergi ke A and then dia pergi ke B dan dia stop ke B. Okay. So bila kita cerita distance and displacement, the first difference is distance dia tak ada arah. Dia adalah skala kuantiti. Okay, kuantiti skala. Dia tak ada arah. Pergi kanan ke, pergi kiri ke, semua kita anggap positif. Tapi kalau displacement, the direction is important. Okay, direction is important. So, we always take into account if the object move to the right as positive, object move to the left as negative. Macam kita graf lah graf. Kalau korang ada graf, belah kanan positif, belah kiri negatif. So, the direction is important. So, bila kita nak tengok dekat sini, okay, so dia duduk dekat A, dia dekat O, dia moving to A, A ke kiri. So dia punya displacement bila dia sampai A, the displacement is negative 2 meter. So the negative bukan bermaksud benda tu pendek, tak. Negative shows that the object move to the left. Okay, negative tu menunjukkan dia bergerak ke kiri. Okay, bila dia dah sampai A and then dia pergi ke B. So dia, B tu ke arah mana? B ke arah kanan. So berapa jauh arah kanan? So dari A nak sampai ke sini pula, jaraknya ke kanan, so dia adalah 2 meter ke kanan positif plus 7 meter ke kanan positif, kita dapat 9 meter. Okay, jadi berapa dia punya displacement? So displacement dia adalah ke kiri tolak 2. Lepas tu dia balik ke O tambah 2. Tambah tu sebab ke kanan. And then dia pergi ke B, tambah 7. So you get 7 meter. Itu displacement dia. 7 meter towards east. Ok,
Okay, tapi kalau ditanya distance, okay, this is displacement tau. Okay, so kalau ditanya distance, distance is the total path. Jarak adalah jumlah. Jumlah maksudnya korang kena kira O pergi A, 2 meter. And then dari A balik ke O, tambah lagi 2 meter. Dari O pula pergi B, tambah pula 7. Ha, so total dia berapa kat situ? So total dia dah jadi 11 meter. Ini adalah jarak. Okay. So hopefully clear kat situ. Okay. Siapa yang tak dapat masuk ni? Tak dapat juga ke? Okay. Siapa lagi tak dapat? Okay. Okay, so any further question? Okay, kalau tak ada, cikgu teruskan dulu eh. Okay, kalau korang ada soalan, boleh stop cikgu. So, jangan malu-malu, stop je cikgu. Okay, so next one is ticker tape. Ticker tape in your textbook will be 2.1. Okay, 2.1. Meaning kita nak belajar from the ticker tape, we want to understand the motion. Daripada ticker tape, kita boleh cari apa? Kita boleh cari dia punya displacement or distance. Kita boleh kira dia punya velocity. Kita boleh kira acceleration. Okay, so dalam SPM, ticker tape antara yang jarang keluar. Cikgu boleh kata dia jarang keluar. Dia ada, tapi dia boleh kata jarang untuk SPM. Okay, so tapi korang kena study juga eh. Kena study juga. Dia cuma nak beritahu dia jarang sikit. So, which tape show a movement with a uniform velocity and decelerate? Okay, so kalau ticker tape, first yang korang kena tahu, the distance tu antara dot. Okay, ni dot. Okay, ni nama dia dot. Okay, distance between dot. Celah ni kita panggil dia tip. Kalau bahasa Melayunya ni detik. Detik, tip yang hitam tu titik. Ha, so bila kita kata Peter detik, kita fokus dekat the gap. Okay, gap tu. So kalau dia rapat ke, dia jauh ke. Okay, contoh cikgu ambil macam sini. Ni rapat. Rapat ni just bagi tahu yang that the object move slowly, perlahan. Objek tu bergerak perlahan. Okay, kalau jarak dia jauh. Okay, kalau jarak jauh, contoh cikgu ambil ujung sikit ni. Ni dia punya ni jauh. Jauh maknanya objek tu bergerak laju. Okay, but tak kisahlah gap dia jauh ke, gap dia dekat ke, the time require for the tick. Tick eh, maknanya antara celah tu, jarak tu, the time is the same. So, dalam lab, kalau dekat sekolah, korang akan guna power supply which is using 50 Hz. Kita punya power supply ni memang 50 Hz. So 50 Hz bermaksud every single tick. Okay, so frequency is 1 over T. So every single tick 1 over 50. Every single tick is 0.02. Tak kisah jauh ke dekat, macam ni contoh ni dekat, ambil masa 0.02. So ini jauh pun ambil masa 0.02. Okay, the time is the same. Itu number one. Number two yang korang kena tahu adalah mana initial velocity, mana final velocity. Okay, ni tips je. Tengok arrow. Okay, again, tengok arrow. So, if the arrow is showing to the left, bermaksud kalau kata dia suruh kira acceleration ke, kira velocity ke, kalau anak panah ke kiri, kiri ni initial. U ni adalah initial velocity. Ha, bahasa Melayu dia apa? Bahasa Melayu dia laju awal. Okay, kalau arrow dia ke kanan, kanan tu initial velocity. Okay, kanan initial velocity. Right. So dekat sini, soalan ni dia tak suruh kira pun. Dia tak suruh cari initial velocity, dia tak suruh cari final velocity. It's based on the understanding. So dia nak, mana tape yang tunjuk, uniform dulu. Uniform ni korang ambil jarak dia yang sama, gap dia sama. Okay, decelerate ni maksudnya titik dia makin rapat. Ha, so makin rapat. So kita cari dulu. Mana yang sama-sama-sama-sama, makin rapat. Okay, so kalau kita tengok A, dari awal sampai habis, awal tu, kalau A, awal tu nampak macam rapat. Yang hujung dia makin jauh. So A ni secara logiknya yang depan ni rapat. Belakang ni jauh sikit, maksudnya yang A ni dia accelerate.
Memecut. Okay. So kalau B pula, dia mula-mula dia sama rapat, lepas tu semakin dekat. Ha, so jawapan dia B. Sebab yang ni, rapat tu maksudnya dia bergerak sama laju. Uniform velocity. Decelerate makin rapat. Decelerate, slow down. Okay, makin perlahan. Okay, kalau C ni pula, mula-mula jauh. Maknanya laju dulu. Tengah-tengah perlahan. Belakang laju balik. Okay, C tu mula-mula laju dulu sebab dia jauh-jauh. Tengah ni dia rapat, dia perlahan. Lepas tu dia laju balik. Okay, kalau D tu, mula-mula rapat. Tu semakin jauh. Tapi sama jauh. Maknanya dia memecut, accelerate and then uniform velocity. Okay, soalan dia nak uniform velocity and then decelerate. So jawapan dia bola. Okay. Right. So hopefully yang tu tak ada masalah. Okay, kita pergi ke 2.2. Tak boleh masuk. Saya tak boleh masuk pula. Right, ada seorang tak boleh masuk. Oh, pelik gak. Okay. So, ni motion graph. So, the next one. Ni soalan lama lah ni. Ni soalan acceleration time graph. Okay, acceleration time graph. Cikgu tak pasti korang punya syllabus. Cikgu rasa start 2000 berapa dah tak jumpa dah soalan ni. Acceleration time graph. Tapi tak apa, it's good for you to study this. Okay, so acceleration time graph dekat sini, ini maknanya graph ni menunjukkan uniform acceleration. Okay, uniform, tapi sorry, belah bawah uniform deceleration. Okay, uniform deceleration. Maknanya acceleration dia makin decelerate tu maknanya makin perlahan. Okay, makin perlahan. So uniform deceleration itu untuk acceleration. So uniform deceleration ada adalah juga sama dengan okay. Uniform deceleration itulah. Okay, so dia slow down. Yang atas ni, ni tengah ni kosong. Kosong ni tak ada acceleration. So tak ada acceleration, ada dua keadaan. Okay, ni acceleration kosong. Ni, cikgu tunjuk contoh nombor lah. Ni negative 5. Yang ni 5. So negative 5 bermaksud uniform deceleration. Kalau tengah ni kosong acceleration, maksudnya ada dua. Maybe. Maybe objek tu stationary. Maybe objek dalam keadaan pegun. Sebab objek yang tak bergerak je tak ada acceleration. Atau kedua, dia tak ada acceleration sebab dia bergerak dengan uniform velocity ataupun bahasa Melayunya halaju seragam. So bahagian hujung tu ni uniform acceleration. Okay. So kita nak tukar ni kepada graph velocity time. Okay, uniform deceleration, tadi kita ada discuss kat atas. Uniform deceleration, kalau graf dia adalah turun ke bawah macam tu. Ni tadi kita discuss kat graf yang atas. Kalau uniform acceleration, graf velocity dia yang macam ni, naik ke atas. Velocity time. Okay, ni pun sama. Ni velocity time. Okay, so bila kita suruh gabungkan, the first one is uniform deceleration. So graph velocity-nya sepatutnya turun ke bawah. So ni turun ke bawah, deceleration. Yang ni pun turun ke bawah, deceleration. Okay, tinggal dua jawapan. Kenapa tak boleh A? Sebab A ni dia bermula dengan uniform acceleration. Ni pun sama. Ni dia mula dengan uniform acceleration. So salah. Salah. Okay.
Yang kedua, dia yang kedua kat tengah-tengah adalah acceleration kosong. So kalau acceleration kosong, ada dua keadaan. Maybe dia stationary atau constant velocity. So ni stationary. Ni stationary. Okay, tu betul. Okay, yang hujung pula. Yang hujung, kalau ikut graf ni, uniform acceleration. So uniform acceleration, sepatutnya graf tu naik. So jawapan dia bola. Kalau D, kalau D ni, ini maksudnya graf dia uniform deceleration. Okay, lepas tu ni stationary, tak gerak. Ini turun lagi. So turun lagi maksudnya yang ni uniform deceleration again. Okay, nyah pecutan seragam. Nyah pecutan seragam. Dapat tak? Okay. So any further question? Untuk nombor 6, ada tak yang tak faham graf ni? Cikgu. Yes. Saya tak faham yang A dengan C, kenapa dia tak boleh? Kalau okay. C kan dari bawah. Kalau C ni, kalau dia macam tau. Kalau nampak graf tu, dia macam ni. Keyword dia, kalau dia duduk kat atas macam ni, okay, graf dia mesti naik. Kalau acceleration dia kat belah bawah ni, ini maksudnya decelerate, so dia turun. Okay, so kalau kita start dengan A, A ni dia naik. Maksudnya kalau graf acceleration, dia tak patut duduk bawah, dia start dekat atas. Okay, kata cikgu nak tukar graf A ni jadi acceleration. Okay, so cikgu pecahkan tiga bahagian. Okay, so the first one ni dia naik. Dia naik maksudnya uniform acceleration. So graf patut macam ni, tegak kat atas. Okay, lepas tu yang tengah ni constant velocity. Okay, constant velocity okay kat sini. Okay, lepas tu yang bawah ni turun ke bawah. Turun ke bawah maksudnya decelerate. Decelerate kalau graf acceleration, decelerate belah bawah. Negatif. Dekat macam ni. Itu untuk A. Kalau cikgu nak tukar yang C pula jadi acceleration. Okay, sama. Cikgu pecah tiga bahagian. Okay, first part dia naik ke atas. So dia naik ke atas untuk acceleration belah atas. Second part dia kat tengah-tengah. Kosong. Okay, macam ni kosong. Lepas tu dia masih naik ke atas. Naik ke atas maksudnya atas juga. Dapat tak? So, kalau graf acceleration, kalau turun ke bawah ni, maknanya dekat graf tu, dia belah bawah. Kalau graf tu naik ke atas, dekat graf ni, dia bahagian atas. Macam tu saja. So korang kena tengok dia punya graf. Dia tegak ke atas macam tu, dia belah atas. Sebab tu A dengan C tu salah. Sebab graf dia, dia bermula dekat belah bawah. So bawah dia mesti turun. Dia mesti turun. So yang turun, B dengan D. Okay, dapat tak? Okay, terima kasih. Okay, sama. Siapa yang tak masuk begini? Masuk orang lagi. Dapat tak? Oh, baru settle. Okay, so nombor 7. Ini graf velocity time. Okay, velocity time. So dia nak tukar kepada apa? Dia nak tukar kepada acceleration time. Okay, so recap balik. Naik ke atas ni cikgu cerita tadi. Naik ke atas ni macam mana? Naik ke atas maksudnya accelerate. So kalau kita ada graf tadi pecah tiga, nak lukis belah mana? Belah atas ke belah bawah? Nak buat line, satu line belah atas ke belah bawah? Belah atas. Sebab graf ni naik ke atas. Okay, seterusnya kat tengah dia flat. Flat ni maksudnya dia constant velocity. Bahasa Melayu, halaju seragam. Okay, kalau halaju seragam, ada acceleration? Tak ada. So tak ada acceleration kat tengah-tengah ni, kosong. Acceleration kosong. Okay, lepas tu naik balik. Naik balik sekali lagi, uniform acceleration. Halaju,
pecutan seragam. So pecutan seragam naik lagi ke atas. So kita cari graf dia. Atas, bawah, atas. Atas, bawah, okay. Atas. Okay. Atas, bawah, atas. Okay. Kalau kata cikgu nak tukar, contoh cikgu nak tukar graf A jadi velocity time. Okay. So kalau velocity time belah atas, dia akan jadi macam ni, naik ke atas. Lepas tu kat tengah tu flat macam ni, so dia pun flat. Lepas tu dekat belah bawah, bawah maksudnya dia turun. So velocity time dia jadi macam ni. Okay, kalau C pula, dia start dengan bawah. Okay, so cikgu pecah tiga juga. Dia start dengan bawah. Bawah bermaksud graf tu turun dulu. Velocity. Lepas tu kosong. Kosong kat sini. Lepas tu kat atas. Atas naik. Okay, D pula. Rasa-rasa D macam mana? Dia dekat bawah. Bawah macam mana? Turun. Lepas tu tengah. Kosong. Turun balik. Okay, so cuba macam ni. Nampak tak? That's how you change velocity time into displacement time graph. Sorry, acceleration time to velocity time graph and vice versa. And sebaliknya. So yang ni dah lama lah tak keluar. Sebab ni last keluar, korang tengok kat situ 2008. Lepas tu dia tak ada dah, tak nampak dah keluar. Tapi kalau siapa yang belajar silibus baru Form 4 KSSM, dekat buku teks dia dah clear siap-siap ada tiga graf. Displacement time, sesaran masa, velocity time, halaju masa, and the last one acceleration time yang kita tengah belajar ni. Okay, so nombor 8. Okay, Ma. Alright. So next one. Okay, tak ada orang tanya eh. Korang tengah kusyuk ke apa ni? Cikgu tak nampak sebarang soalan. Private soalan pun tak ada. So we go to this one. So velocity time graph. So velocity time graph, kena ingat boleh dapat dua information. Okay, the first information is the gradient. Korang boleh dapat acceleration. Okay, and another one is area under the graph. So kalau kita tengok kat nota ni, area under the graph, luas bawah graph. Okay, so luas bawah graph represent distance or displacement. Okay, kenapa cikgu buat distance or displacement? Okay, dia ada dua bentuk graf. Satu yang macam ni, bahagian atas sahaja. Okay, graf tu ada dekat bahagian atas sahaja. Satu lagi bentuk graf, dia ada atas, ada bawah. Okay, atas, bawah. So kalau kita ada graf atas, bawah, okay, so y-axis dia adalah velocity. So y-axis dia velocity. So the thing yang korang kena ingat, bahagian atas nilai-nilai dia positif. Kalau dalam graf tu nilai-nilai dia positif. So we learn about velocity. Velocity positive means object moving to the right. Bahagian bawah graf yang ada negatif 10 kat situ, maknanya belah bawah tu negatif. So nombor-nombor velocity kalau negatif means the object moving to the left. That's why cikgu tulis kat situ, kalau bahagian atas positif, bahagian bawah negatif, ke kanan, atas, bawah tu ke kiri. Okay, jadi bila kita cari area, bila dia tanya, kena tengok dulu bentuk soalan. Kalau ada atas bawah, either the question asking you the distance or the question asking you the displacement. Kalau soalan tanya distance, soalan tanya jarak, you add both. Cari luas atas, cari luas bawah. Okay, kalau displacement, cari luas atas, tolak luas bawah. So ini dia tak bagi dalam formula, tak ada. So you must understand this. Kena ingat konsep ni, kena hafal cara ni. Okay, so soalan yang ada dekat sini, ni tak ada masalah. Sebab yang ni dia ada bahagian atas je, dia tak ada bahagian graf, bahagian bawah dia tak ada. Maksudnya motion ni, the object only move in one direction,
It is only moving to the right. Dia hanya pergi kanan. Okay. So, berapa jauh dia pergi kanan? So, berapa total distance dia? Korang cari area under graph. Okay. So, bila cikgu cerita area under graph, ini dah balik matematik sekolah rendah. Okay. Matematik sekolah rendah. Macam mana nak cari area trapezium? Macam mana nak cari area triangle? So, terpulang. Ada student, dia suka buat macam ni. Dia pecah-pecah. Triangle plus square plus triangle boleh. Atau guna trapezium. So, cikgu guna trapezium sebagai contoh. 1 over 2 A plus B times C. So, mana A, mana B, mana C. So, example, this is A, this is B. Okay, sisi bertentangan yang selari darab dengan tinggi ni, which is C. So, 1 over 2 A plus B. So, contoh ambil A ni 2 sampai 6, 4. Okay, B dia adalah 0 sampai 8. Okay, 8. Darab dengan C, tinggi dia adalah 4. So, kita pun kira. Matematiknya berapa? 6 darab 4? 24. So, dia dah bergerak sejauh 24 meter. Okay, tu nak cari dia. Okay. So, kalau dia suruh describe, okay, kalau motion graph, dia ada tiga perkara dia boleh tanya. First, cari macam ni. Berapa acceleration, berapa distance, berapa displacement. Number two, describe the motion. Describe. So, kalau paper tu, dia akan suruh describe the motion. Describe bermaksud dua saat pertama, apa dia buat? Okay, dua saat pertama, dia bergerak dengan pecutan seragam. Uniform acceleration. Okay, berapa dia punya acceleration? Boleh cari. Cari gradient. 4 tolak 0 bahagi 2 tolak 0. So, korang dapat 2 meter per second negative 2. Okay. Lepas tu kat tengah, kat tengah macam mana pula? Cuba buat warna hijau. Kat tengah dia gerak 4 meter per second je, tak tukar-tukar. So maksudnya kat sini acceleration dia kosong. Object move with constant velocity. Halaju seragam. Seragam. Berapa seragam dia? 4 meter per second negative 1. Okay, lepas tu yang belakang, apa dia buat? Dari 4, slow down sampai kosong. Okay. So, yang ni dia bergerak dengan, kalau kita kira, kosong tolak 4 bahagi 8 tolak 6 tolak 4 bahagi 2 dapat negatif 2. Okay. Negatif 2 bermaksud dia bergerak dengan uniform deceleration. Nyah pecutan seragam. Okay. Clear? So, maknanya dia gerak laju. Sama laju, makin perlahan. Tapi jumlah jarak yang dia bergerak 24 meter. Okay. So clear kat situ. Okay. So ada yang sebarang persoalan nak tanya? Sebelum cikgu teruskan. Okay. Any further question? Ada yang nak tanya? Wise, Ezra, Aiman, tak ada eh? Ramai ni. Okay. Daniel, okay, tak ada. Right. Haris, tak ada. Okay, thank you. Thank you yang respon. Okay, nombor 10. Okay. Soalan nombor 10 ni ada juga soalan trial yang tiru soalan macam ni. Bezanya dia bubuh gambar orang naik basikal. Yang ni dia bubuh gambar basikal kereta. Satu lagi soalan yang trial tu ada keluar, cikgu tak ingat tahu soalan mana, negeri mana. Tapi gambar sama, dia tukar gambar basikal je. Okay, so kita faham dulu soalan ni. Kereta naik atas, naik bukit, mesti dia mula dengan naik bukit kan? Makin perlahan. Turun bukit baru memecut. Okay, dia naik bukit, nyah pecut. Turun bukit, memecut. Okay, so kalau dia tanya velocity time, mana graf velocity time yang betul? Okay, nyah pecut. Slow down. Slow down maksudnya velocity dia berkurang. And then dia turun, speed up. Okay, so jawapan dia B. Yang ini, tahun ni, ramai yang buat salah, dia jawab A. Sebab apa dia jawab A? Dia ikut bentuk bukit tu.
Masalah juga tu. Okay. Dia jawab dia ikut bentuk bukit. Bukit naik turun, dia pun jawab, oh naik turun. Ha, ni masalah. Jawapan dia adalah bola. Okay. Jawapan dia bola. Okay. Nombor 11. Ni yang cikgu cerita tadi. Okay. Yang ni cikgu cerita tadi. Okay. Recap balik. Ini graf ada bahagian atas, ada bahagian bawah. So, bahagian atas ni maknanya objek ke mana? The object moving to the right. Okay, bahagian bawah objek, Allah. Okay, bahagian bawah objek ke mana? The object moving to the left. Okay. So, dia minta apa? Dia minta displacement. So, ingat balik, displacement nak buat macam mana? Area atas, area bawah. Area atas berapa total minus bawah. Okay. So, kira area dia. Right. So, kat sini, kalau kita nak cerita dulu sebelum cikgu kira tu, kita cerita dulu dia punya motion. The first 2 second, apa dia buat? Kalau paper tu, dia suruh kita describe. The first 2 second, the object move uniform velocity of 30 meter per second. Okay, dia bergerak dengan laju seragam. Okay, lepas tu 2 sampai 3 saat apa dia buat? Dia turun ke bawah. So 2 sampai 3 meaning the object move with uniform deceleration. Yang pecutan seragam. Lepas tu 3 sampai 4 3 sampai 4 ni velocity kosong. Maksudnya objek tu stop kejap. Okay. Lepas tu 4 sampai 6 4 sampai 6 ni yang ramai buat silap. Okay, so korang rasa 4 sampai 6 apa dia buat? Balik. Okay. 4 sampai 6 kena faham. Dekat sini dia accelerate. Okay, ni tolong note betul-betul eh. Soalan trial suka tipu benda ni. Ini dia memecut. Uniform acceleration. Tapi ke mana? Different direction. Okay, sebab dia tadi laju dia dekat sini 0 meter per second. Laju dia dekat bawah ni negatif 30 meter per second. So dari 0 sampai negatif 30 bukan slow down. Itu sebenarnya negatif tu hanya menunjukkan direction, arah. So sebenarnya bahagian bawah tu adalah accelerate. Tu yang kena faham. Okay. Negatif tu hanya tunjuk arah sahaja. So 0 naik 30 tu accelerate. Okay, negatif sebab dia pergi ke kiri. Ha, tu yang kena ni. So kita kira bahagian atas. Kalau korang kira atas ni, the area is 75 meter area dia. Bahagian bawah ni kalau kita kira area dia, area segitiga is 30 meter. Okay, so kalau tak dapat, cikgu tunjuk dia punya pengiraan. Okay, so yang ini trapezium 1/2 2 campur 3 darab dengan 30. Okay, so kat sini 1 senang kata sini 5 darab dengan 15 75. Okay, yang bawah ni segi 3 1/2 kali tapak 6 sampai 4 2 darab tinggi 30. Negatif tu abaikan. Okay, negatif abaikan. Sebab apa negatif abaikan? Negatif is just to show you the direction. So kat sini korang dapat 30 meter. So bila kita tolak 75 tolak 30, 45. Okay, 75 tolak 30 meter dapat 45 meter. So that is the displacement. Okay, tapi kalau kata soalan tu tukar, dia tanya berapa distance. Okay, ingat formula dia. Kalau distance tambah. Meaning kalau distance 75 plus 30, 105. Okay, 105.
Okay. So, right. So, soalan cikgu maksudnya acceleration towards initial direction ke? Acceleration toward initial direction. Ah, yes, boleh. Ataupun accelerate. Kalau dalam kes ni, kita selalu kalau kita kanan, atas kanan, dia ke kiri lah. Ha. Okay, so jawapan yang Khairul Ikhwan tulis tu boleh. Boleh juga. Dia accelerate yang belah bawah ni, yang dari 4 second to 6 second, dia accelerate towards the initial direction. Ke arah tempat yang asal dia. Okay, ha, so boleh. Okay, thank you Ikhwan. Ha. Okay, good. Tu betul. So we go to the next one. Nombor 11. Again, another graph. Okay, another graph. So, diagram show velocity time. So, korang nampak je velocity time. Kepala, dekat kepala dah simpan dua perkara. You can find acceleration. Macam mana nak cari area, nak cari acceleration, gradient, kecerunan dia. Nombor dua, boleh cari area under graph. Area under graph represent dia punya distance or displacement. So, dalam kes ni, graph ni tak di bahagian bawah. So, maknanya berapa distance dia, itulah displacement dia. Okay, kalau sebab ni dia tak ada bahagian bawah, bawah ni tak ada. So hanya ada bahagian atas. So that's the distance, that's the displacement. Nilai dia sama. Okay, so dekat sini dia tanya apa? Dia tak suruh cari distance, dia tanya what is the velocity of the passenger immediately after the brake is applied? Berapa laju penumpang sebaik saja brake ditekan? Okay, berapa laju waktu ditekan brake? Eleh. Okay, so maksudnya apa? Kat sini dia daripada 0 sampai 6 ni accelerate. Yang tepat dia uniform acceleration. Pecutan seragam. Okay, sampai sini. Sampai je 10 minit. Lepas 10 minit, dia turun. Kenapa dia turun? Okay, sebab ni waktu tu laju dia dah 6 meter per second. Okay, lepas tu laju dia turun. Kenapa dia turun? Rasa-rasa sebab apa dia turun? Sebab dia tekan brake lah. Sekarang ni dia tanya berapa laju waktu dia tekan brake? 6 lah. Ha. 6 tu dia tekan brake. Slow down. Okay. Dapat tak? Clear tak? So soalan ni boleh expand lagi sebenarnya. Kalau paper tu, soalan ni boleh expand lagi. So dia boleh tanya berapa acceleration, berapa deceleration, berapa distance, dia boleh tanya. Okay. So the next one. Ini Syah. Okay, diagram show two student, Astaghfirullahaladzim. Tukar sikit lah. Show husband and wife. Adik-beradik. Adik-beradik, okay. Two sibling. Kembar-kembar. Kembar, boleh lah. Okay. Dua student. Kembar Siam. Wow. Okay, kembar Siam tak boleh. Korang nampak satu tu rambut panjang, rambut pendek tu orang. Okay, so dia pegang tangan adik dia. Okay, adik lah. Adik-beradik lah, adik-beradik. Dua orang adik-beradik. Adik dia tinggi, cikgu. Adik dia tinggi? Adik yang mana satu? Okay, so dua orang adik-beradik berpegangan tangan sedang meluncur ais. Adu capuk ni. Okay, what will happen to the girl when the boy release her hand? Okay, so ni konsep Nisha, maksudnya laki tu dah tarik dia. So dia dah ikut dah laki tu. Lepas tu bila dia lepaskan, apa jadi dekat perempuan tu? So perempuan tu akan masih lagi terjatuh. Bergerak in the same direction. Tak terjatuh lah. Dia bergerak in the same direction. Maksudnya dia akan bergerak still ke arah B. Okay, so kenapa? Because of inertia. Because inertia tu maksudnya ability of the object to remain or to retain its state of motion. Keupayaan objek untuk kekalkan gerakan dia. So kalau laki tu dah tarik pergi P, objek tu akan kekal pergi P. Ha, walaupun dah lepas tangan, dia akan kekal pergi P dulu. Dia tak directly stop. Okay, dia sama macam kes korang naik kereta. Okay, kereta tengah gerak, tiba-tiba berhenti. So tiba-tiba berhenti, kita ke mana? Kita akan ke depan. Kenapa kita ke depan? Sebab tadi kereta ke depan. So kita masih follow arah ke depan. Okay, kalau mula-mula kereta tengah tak gerak, lepas tu ayah tekan minyak, pam, kereta speed up. Apa jadi kat kita? Kita tercampak ke belakang.
Kenapa? Because mula-mula kita stay, kita stationary, kita tak gerak. Suddenly bergerak, kita cuba kekalkan stationary. So that's why kita ke belakang. So that is because of inertia. So kita ada mass, okay? Kita ada mass. Anything yang ada mass akan ada, boleh berlaku benda ni. Okay, so untuk SPM punya level, inertia tak ada formula. Nanti bila korang masuk A level ke, korang pergi metrik, korang akan belajar inertia tu sebenarnya ada formula dia. Okay, SPM je tak ada. Okay, so next one nak bawa cerita, ni pun sama. Okay, diagram show a pillion rider moving backward when the motorcycle accelerate. So dia pembonceng kat belakang, dia tolong tumpang orang, tiba-tiba orang tu pecut. Mula-mula motor tak gerak, tiba-tiba pecut. So dia pun tergerak ke belakang. So kenapa? Disebabkan oleh inertia. Okay, inertia ni senang sikit lah, tak ada formula. Okay, sama juga ni contoh table cloth. Oh, so contoh pump dia tarik. Okay, apa jadi dekat pinggan, pinggan stay atas meja. So kita pun tepuk tangan, wah power lah dia, pinggan tak jatuh. Sebenarnya dia apply inertia. Okay, dah inertia. Black magic. Black magic ya, Arif. Okay, so next one. Okay, so a body stays stationary or continue to move with uniform velocity unless the external force act upon it, which law? Okay, so dalam topik ni, bab ni kita belajar tiga law. The first law is in inertia, Newton first law. Okay, so the object will remain at rest, continue moving in a straight line unless unbalanced force act upon it, ataupun ayat dia macam tadi. Itu adalah Newton first law. Newton second law dekat mana? Newton second law ada dekat force, and then Newton third law ada dekat force juga. Every action, okay, for every action there is equal and opposite reaction. So ada dekat force juga. So ada tiga third law. Basically dia ada empat. Tapi kita untuk KBSM kita belajar tiga. Siapa belajar KSSM akan belajar empat-empat. So the last one is Newton gravitational law. Okay, universal gravitational law of Newton. Okay, so ni jawapan dia I am Newton first law. Okay, Newton first law. Okay, so which phenomena shows an inertia? Okay, so mana tunjukkan inertia? Inertia adalah yang ni, sos tomato. Okay, so kalau B ni, C ni adalah Bernoulli. Ni topik 3, bab 3, pressure. Okay, pressure Bernoulli. And this is terapung-terapung Archimedes. Ingat nama orang, tak boleh salah eja. A-R-C-H-I-M-E-D-E-S. Yang ni, buso ni momentum lah. Okay, momentum. So the answer is D, correct. So the next one. Habis inertia, masuklah the next topic 2.4, which is momentum. So momentum yang kita kena ingat, momentum, the formula is mass. Macam cikgu pernah cakap sebelum ni, every object ada mass. Ini tak boleh kosong. Okay, ni memang takkan kosong. Never be zero. As long as benda tu object, dia akan takkan kosong. Okay, takkan ada kosong kg tak wujud. Kita belajar kuman pun ada mass. Coronavirus, virus pun ada mass. Okay. So mass times velocity. So velocity boleh kosong. Velocity sama dengan kosong. Bila? Bila object is in stationary. Okay. So velocity juga boleh jadi negatif. Contoh cikgu buat negative 5. Ini maksudnya apa? Ini maksudnya object move to the left. Okay, velocity pula jadi positif. Okay, dia jadi positif if the object is moving to the right. Okay, itu korang kena ingat. Sebab apa? Sebab kalau contoh cikgu dapat momentum, contohnya negative 5 kg ms negative 1. Ini maksudnya apa? Meaning the momentum is apply
to the left. So momentum tu bertindak ke kiri. Kalau cikgu contoh dapat positif 5 kg ms negative 1, itu maksudnya ke kanan. Okay, contohnya lah, cikgu ada objek 1 kg, lepas tu dia bergerak ke kiri 5 ms negative 1. So jawapan dia jadi ni momentum dia. Okay, jadi kalau cikgu ada 1 kg and dia bergerak ke kanan with 5 ms negative 1, so jawapan dia yang ini positif. So tu kena faham dulu. Okay, positif negatif is the direction. Zero bila tak bergerak, stationary. Okay, so dekat sini dia kata ada two trolley P and Q, frictionless plane. So tak ada friction. Okay, trolley P move and collide with stationary trolley Q. Stationary. Maksudnya trolley Q ni mula-mula momentum dia kosong lah. So apa kosong? Sebab dia stationary, velocity kosong. Okay, so yang bergerak P. Soalan dia, sini ada plasticine. Nampak? Plasticine. So bila ada plasticine bermaksud nanti bila lepas langgar, apa jadi? Dia bercantum. Okay, so dia bercantum, dia bergerak sekali. Okay, so this one will be, so bila kita cerita momentum, kita ada tiga jenis collision. So in the notes, cikgu dah letak kat sini. Okay, so basic for momentum is this. Okay, so kita ada principal conservation of momentum. Total momentum before and total momentum after is the same. So the word total ni kena letak. Kalau bahasa Melayunya perkataan jumlah, jumlah momentum sebelum berlanggar sama dengan jumlah momentum selepas berlanggar. So bila berlanggar, kita kena tahu lagi jenis berlanggar. Okay, jenis berlanggar. Berlanggar ni nombor satu yang kena faham, dia tak boleh satu objek. Okay, tak pernah lagi ada kereta itu berlanggar dengan dirinya sendiri. Belum ada. Okay, dia mesti kereta langgar orang, dua kereta orang. Kereta langgar kereta, kereta dengan kereta. Kereta langgar lori, kereta dengan lori. Kereta langgar dinding, kereta dengan dinding. Mesti dua. Okay, sama juga kau nak tampar member pun dua. Tangan, pipi member. Dua objek. Dia tak boleh satu. So, bila dia bercantum, kita kena tengok jenis dulu. Okay, jenis. Elastik ataupun kenyal. Okay, kenyal. Kenyal ni, objek berlanggar. Lepas langgar, gerak asing-asing. Okay. Inelastik, tak kenyal. Okay, lepas langgar cantum. So yang Haris tulis tu dekat dekat ruangan chat, Haris Daniel dia tulis inelastic. Ha, tu betul. Tak kenyal, inelastic. So the formula will be like this. Cuma cikgu nak bagi tahu formula ni sebenarnya tak yafal. Kenapa nak tunjukkan? Kenapa formula cikgu ni dia positif? Sebab ini dia ke kanan. Sebab tu dia positif. Kalau contoh cikgu tukar arah, cikgu buat anak panah cikgu ke sini. Okay, cikgu buat anak panah cikgu ke sini. So my formula will be different. Formula cikgu akan jadi macam ni. Mass number one darab dengan initial velocity number one, cikgu buat positif sebab ke kanan. Tapi mass number two, initial velocity number two, cikgu letak negatif sebab dia ke kiri. So formula tu sebenarnya tak perlu hafal. Formula tu yang korang kena faham, dia depend on the direction. Okay, cuma kalau macam dalam soalan SPM ni, dia agak mudah sebab dia anggap dia ke kanan. Okay, macam ni ke kanan, nampak? Troli ni ke kanan, dia langgar. So kita buat formula dia lebih mudah. So kalau cikgu nak buat formula, contohlah kalau kata soalan ni kira-kira, it will be mass of P, initial velocity P, positive. Lepas tu mass of Q, initial velocity of Q, cikgu buat je positif. Walaupun cikgu tahu dia kosong. Okay, lepas tu sama dengan mass P bercantum dengan mass Q, dia bercantum, bergerak sekali V. Okay, bergerak sekali V. Right, contoh. So kalau katalah cikgu letak mass lah, katalah cikgu letak ni 1 kg, ni contoh eh. So ini pun cikgu letak 1 kg. Lepas tu cikgu kata ni bergerak dengan 2, tak naklah 2,
tak cantik nombor dia. 4 MS negatif 1. Okey, cikgu masuk dalam formula. So 1 darab 4 campur 1 darab 0 sama dengan 1 campur 1 V. 4 campur 0 sama dengan 2 V. So matematiknya 2 V sama dengan 4. So V adalah 4 bagi 2 dapat 2. So apa maksud total momentum before sama? So total momentum dia 4 campur 0. Yang ni pula 2 darab 2. Nampak total momentum sini 4 kg ms negatif 1. Total momentum sebelum pun 4 kg ms negatif 1. So that's the meaning total momentum before, total momentum after sama. Okay, so cikgu kalau kita kata plastisin tu tak bercantum. Ah, plastisin tak bercantum dan serap tekanan. Plastisin tak cantum. Dah acano tu plastisin tak cantum. Okay, selalu kalau dia nak buat eksperimen yang inelastik, okay, kalau dekat lab tak cikgu, dia ada, dia akan letak spring. Okay, sebab first time tengok macam tu fikir. Oh, terfikir macam tu lah. Okay. Bagus tu kau punya pemikiran tu. Tapi setakat ni kita anggap dia bercantum. Okay, selalunya kalau tak bercantum dia akan letak spring. Dia akan letak spring. Ni eksperimen dalam lab korang pun tak saya cikgu. Tak tahu korang buat ke tak. Okay, so which of the following statement is true? Okay, the collision is elastic. Salah lah. Dia bukanlah elastic. Okay, both trolley do not undergo change momentum. Ini salah lah. Momentum dia berubah. Okay, momentum dia berubah. Okay, sebab kalau kita kira momentum dia, momentum troli yang pertama 4 kg ms negative 1. Troli Q ni momentum dia mula-mula kosong. Dia tak ada momentum mula-mula. Lepas langgar baru ada momentum. So momentum dia berubah. Okay, yang betul adalah total momentum before and total momentum after is the same. Okay, so yang ni pula, D ni, total kinetic energy before and after is conserved. Yang ni hanya betul untuk elastic. Okay, yang ni hanya betul untuk elastic collision. Pelanggaran kenyal sahaja. Okay, pelanggaran kenyal sahaja. Nah, untuk D tu betul kalau kenyal sahaja. Tu korang kena ingat. Okay. Okey, dapat tak? Ha. Ada sebarang soalan? Siapa lagi? Arif, okey, anyone? Banyak ni. Kita ada kawan-kawan kita ramai kat sini. Okey. Okey, thank you. On. Just kena ikut formula je lah kan? Yes, kena ikut formula. Okey, formula momentum dia bagi. Cuma cikgu nak cakap, formula ni tak bagi tau. Dalam list formula, formula yang bagi adalah yang ni. Momentum MV. Okay. Yang elastic, inelastic, explosion ni semua tak bagi. Okay, dia tak bagi. So kalau dalam list ni, yang conservation of momentum ni, kena ingat lah. Kena ingat. Kena ingat. Okay, tapi by time korang boleh buat insyaAllah. Okay, nombor 18. Okay, diagram show two identical ball. Identical maksudnya bola dia sama. Okay, so dia ada, so same mass. Okay, boleh tak? Okay, two identical ball maksudnya mass dia sama lah, kita assume sama. Katalah 1 kg. 1 kg, cikgu suka 1 kg lah, senang kira. Okay, moving towards each other with velocity of V and then 2V. Okay, the collision between the ball is elastic. Is elastic. Maknanya elastic lepas langgar. Okay, pelanggaran dia kenyal. So kenyal maksudnya lepas langgar tak cantum. So mungkin dia langgar nanti. Lepas langgar dia jadi macam mana? Dia akan yang ni akan ke sini. Yang ni ke sana.
Yang ni pula jadi 2V. Yang ni jadi 1V. Ha, macam tu. Okay, so which statement is correct about elastic? Okay, ingat eh, elastic. Okay, the momentum of ball P before the collision is equal to the momentum of ball Q before the collision. Okay, so A ni salah sebab ni soalan konsep kan. So kalau soalan konsep, contohlah kita buat, dia buat V dengan 2V tu, korang bubuh nombor. Kalau rasa blur sikit, bubuh nombor. So V ni katalah 2. 2ms-1. Okay, kalau Q ni 2V. So 2 kali V, 4. So kalau kita kira pun momentum dia tak sama. Untuk bola P, momentum dia M times V, 1 times 2. Momentum dia 2 kg ms negative 1. Tapi untuk bola Q, berapa momentum dia? 1 times times 4 ke negative 4? So tu je nak tahu. Times 4 ke negative 4 untuk Q? Okay, siapa boleh bagi jawapan? Negative. Okay, kenapa negative? Sebab ke kiri. Sebab ke kiri. So kita dapat negative 4 kg ms negative 1. Okay, so momentum dia tak sama. Okay, so momentum dia tak sama. Kau tengok kalau dekat SPM, cari je jawapan ni. Total momentum before equal to total momentum after. Okay, so yang C, okay, kenapa C ni salah? Tadi cikgu beritahu kat atas kalau elastik, betul. Korang kena perasan perkataan ni. Total. Total. Yang betul kalau ditulis total kinetic energy before and after is the same. Okay. So dekat sini, dia tulis kinetic energy of ball P before the collision equals to kinetic energy of ball Q before the collision. So salah dia sebab dia kata kinetic energy. Dia tak cakap total before and after. Kalau macam D ni, okay, kinetic energy apa formula dia? So kinetic energy is half times mass times V square. Walaupun mass of both object is the same, tapi V dia tak sama. So kalau V dia tak sama, mana boleh kinetic energy dia sama? So ini salah. Okay, so kalau D betul kalau dia tak letak perkataan ni not equal. Kalau ditulis equal, betul. Okay, macam cikgu terang kat atas. So kalau kata elastic collision, pelanggaran kenyal, ada dua yang conserve, ada dua yang sama. Total momentum and total energy, total kinetic energy. Okay. So itu untuk nombor 18. Okay. So ini berkait dengan inertia. Nombor 19 berkait dengan inertia. Ni pegun tak gerak. Okay, bayangkan dia langgar, pap langgar. Okay, R tu dah memang mula-mula gerak ke kanan. Okay, R ni gerak ke kanan. Tiba-tiba dia berlanggar, dia stop. So bila tiba-tiba dia stop, apa jadi dekat R? R ni pun akan terumban ke depan. So R ni ke sini. Okay, tapi S, dia mula-mula stop. Tiba-tiba ada orang langgar dia. So langgar dia, Q ni pun ke depan. Tapi apa jadi pada S? S will retain its state of motion. Dia cuba kekalkan gerakan dia. So S ni akan terumban ke belakang. Dalam kes ni, ke depan ni bermaksud ke kanan. And ke belakang tu maksudnya ke kiri. So R will push to the right. And S akan ke kiri. So this one based on inertia. Nampak macam soalan ini macam momentum ni. Rupa-rupanya soalan dia adalah inertia. Okay. So next one. Mana principle conservation of momentum apply? So mana principle of conservation of momentum apply? So yang memerlukan momentum, ni ramai tricky sikit ni. Di mana momentum? Mana perlukan momentum? Ha.
So momentum adalah donkey. Okay, sebab ini mana dua objek tu? Kaki dia dengan starting ni. Okay, ni kira macam explosion. Ha, bukanlah orang tu meletup, tak. Explosion tu maksudnya mula-mula cantum, lepas tu berpisah. So mula-mula dia bercantum. Okay, ni orang ni. Ha, ni cikgu kata M number 2. Ni orang ni M number 1. Okay, mula-mula dia tak gerak lagi. So bila tak gerak lagi maksudnya orang tu mass number 1 bercantum dengan starter tu. Mass number 2 belum gerak lagi. Kosong. Before. Tapi nanti bila dia dah start, dia nak ada push start kat situ, dia gerak ke depan. Yang ni tertolak sikit ke belakang. So dia ada M1. Okay, kalau M1 tu ke kiri, so cikgu letak negatif. V1 plus M2, V2. Okay, kenapa cikgu buat M2, V2 positif? Sebab M2 tu cikgu buat ke kanan. So kat sini kita akan dapat M1, V1, M2, V2. Okay, itu untuk explosion. Okay. Donkey. Okay, 21. So, ni perkataan penting. Tiga keping shilling serupa. So, semua 20 sen. 20 sen, 20 sen, 20 sen. Okay. So, dia kata, what happen when P collide with Q? So ambil P ni jentik, pam, langgar Q. Okay, so apa jadi bila langgar Q? Dia dah melekat kat Q ni. So momentum tu tolak pula R ke sini. So R bergerak. Okay, so what happen when P collide with Q? So apa yang jadi bila dah langgar? P akan jadi stationary. Q akan jadi stationary. R yang bergerak. Ha. Okay. So ni boleh cuba. So langkah. Nanti. Yang ni langkah sana. Okay. That's because of momentum. Okay. So nombor 22. Right. So korang yang bagi tahu. Ini what type of collision dulu. Okay, what type of collision? Elastic or inelastic? Okay, anyone nak try? Elastic or inelastic? Okay, Haris tulis inelastic. Okay, good. So this one is inelastic. So tak kenyal. Yes, bahasa Melayunya tak kenyal. Inelastic, tak kenyal. So macam nak buat formula dia? So formula dia, jangan lupa kita ambil before dulu. So M1, U1, tengok dulu arah dia mana. Ha, dia ke kanan kan? So kita tanda positif. Okay, tak kenyal. Yes, tak kenyal. Okay, so and then objek nombor 2, M2, U2. Okay, U dia kosong. Tak apalah, kita tambah je. Okay, tu before. And then after pula M1 dengan M2 ni sekali bergerak dengan V. So the formula is basically dia simple lah. So korang tak ada perlu negatif, positif. Semua positif saja. So cikgu buat dulu M1 1.5 kg darab dengan 2 plus 1 kg darab dengan 0 sama dengan 1 kg, sorry, 1.5 plus 1 kg darab dengan V. V dia nak cari. Okay, so 1.5 darab dengan 2 is 3 plus 0 equals to 1.5V. So 3 sama dengan 1.5V. So bahasa mudahnya V dia 3 bagi 1.5, korang akan dapat 2. Eh, cikgu salah kira ni, 2.5. Ni 2.5. So 2.5. So 3 bahagi 2.5. 1.2. That's the answer. Okay. So kenapa 1.2? Sebab total momentum before
Okay, the total momentum before is 3. So after pun mesti 3. Maksudnya 2.5 times 1.2 korang akan dapat 3 juga. So before collision momentum dia 3, after collision momentum dia 3. Ah, tu dia punya pemahaman dia. That's why dia punya konsep is the total momentum before collision will equal to the total momentum after the collision. Okay. Alright. Okay. Okay, so habis dah sampai 2.4. Okay, so ni sampai 2.4. So kalau nota yang cikgu bagi tu, dalam yang korang boleh download tu, dia ada dua page. Okay, dia ada dua page. So sekarang kita dah sampai the 2.4. So kita tinggal satu lagi untuk cover hari ni, sikit lagi cikgu nak cover hari ni, which is 2.5. Okay, 2.5 adalah force. Okay, esok kita akan masuk, esok cikgu akan start dengan paper 2 dulu. Esok cikgu akan sampai impulsive force. Lepas tu kita masuk paper 2 dulu. Okay, lepas paper 2 baru kita buat balik energy and everything. Okay, so dia ada banyak lagi ni. Alright. Okay, korang okay lagi tak ni? Masih boleh follow kelas? Ke perut dah kenyang dengan ketupat, lemang? Raya tahun ni cikgu tak dapat ketupat je. Lemang asyik baik jumpa, ketupat je tak jumpa. Nak buat sendiri tak pandai. Acap pes. Full air tu apa acap? Cikgu pun tak tahu apa cakap. Okay, yang lain okey lah. Okey, okey. Ha, nanti beritahu cikgu, full air tu apa? Full air, full air. Instant, instant. Oh, instant, ketupat instant. Ada eh? Cafe saya ada cikgu, boleh grab food. Oh, seronok lah. Okay, siapa yang ada tu nanti boleh PM tepi eh. Ha, cikgu teringin makan ketupat sebenarnya. Post laju, mana boleh. Basi lah jawabnya. Sekarang ni post laju pun, raya-raya ni dah tak jadi post laju lah. Jadi post lambat lah. Okay. Right, kita masuk last one, force. So force, force ni soalan yang paling banyak tanya. Okay, sebab korang kena faham dulu konsep dia. Konsep dia yang paling penting adalah macam kita belajar tadi, force. Okay, force, formula dia F equals to MA. So macam cikgu terang tadi untuk momentum, mass tak boleh kosong. So mass tu akan ada nilai. Yang boleh kosong is acceleration. So bila kita kata acceleration kosong, dia ada dua keadaan. Is either okay, is either the acceleration is zero is when the object is at rest. Objek yang tak gerak, objek tak gerak macam sekarang. Kata korang tengah belajar sekarang, korang tengah duduk atas kerusi. So korang tak bergerak, korang duduk. So korang tak ada velocity, korang tak adalah acceleration. Sebab kita tengah stationary. Kita stay stationary, at rest. Okay. Nombor dua, acceleration boleh jadi kosong juga kalau kita bergerak with constant velocity. Contoh, korang naik kereta bergerak dengan 80 km per hour. 80 je, tak naik, meter tu tak naik, meter tu tak turun. Waktu tu kita bergerak dengan constant velocity. So our acceleration is zero. Okay, so bila kita jawab soalan, dia sebenarnya bila belajar force, dia tak semestinya FMA, FMA, FMA. Kena tahu dulu. So before kita jawab force, cari dulu perkataan ni ada tak. Kalau ada, bermaksud the force is balanced. Kiri kanan, atas bawah, jumlah dia nanti kosong. So kita tolak kiri kanan, dapat kosong. Atas bawah bila tolak dapat kosong. Okay, kalau dia unbalanced, unbalanced ni bila kiri kanan tolak ada baki. Okay, korang boleh tengok kat sini yang bila balance tu cikgu tunjuk 5 tolak 5. So 5 tolak 5 kosong. Okay, yang unbalanced 5 tolak 3. 5 tolak 3 ada baki. Baki dia berapa? 2. So Newton kata when you have a net force, maksudnya dah tolak ada baki, the object will accelerate. Objek tu akan memecut. Okay, baru ada pecutan. So bila kita jawab soalan, contohnya macam ni. Okay, the diagram show F1 and F2 exert on the wooden block placed on the table.
the friction between the block and the table is 2 Newton. Okay, kat sini, yang ni soalan ni cikgu rasa yang ni lebih kebat 2005 ni. So friction dia, dia ada friction 2 Newton. Okay, dia ada friction. So friction dia tu bergantung kepada mana motion dia. Contoh, kalau dia lebih ke kanan, friction dia ke arah kiri. Tapi kalau dia tarik ke kiri, friction dia boleh berubah, friction dia boleh jadi arah kanan. Sebab korang kena faham dulu what is friction. Friction is the force that oppose the motion. Dia melawan gerakan. Kalau objek ke kanan, friction ke kiri. Kalau objek ke kiri, friction ke kanan. Okay. So bila dia buat macam ni, dia tanya which pair of force cause the wooden block to move with acceleration. Okay. So kita ambil dulu. F1 dia 5. F2 dia 7. Okay, cikgu tunjuk satu-satu. F1 dia kalau sini 5. And then F2 sini 7. Okay, so kat mana dia lebih besar? Kita nampak lebih besar belah kanan. So objek akan bergerak ke mana? Ke kanan. Tapi jangan lupa friction. Friction ke mana? Friction, kalau objek ke kanan, friction ke kiri. Okay, sekarang kita tengok balik. Berapa total force to the right? 7. Berapa total force to the left? 7. So kiri 7, kanan 7. So 7-7, apa jadi dekat objek untuk A? A ni dia balance, seimbang. So what happened to the object? The object is either move with constant velocity, bergerak tapi laju seragam, atau objek tu dalam keadaan stationary. Okay, kalau kita ambil B pula. Okay, cuba tukar colour. Okay, cuba rasa yang ni kita last kot untuk hari ni eh. So kalau B, 3 dengan 5. So cikgu buat kat sini. 3 Newton sini, 5 Newton sini. Okay, so friction ke mana? Friction masih lagi ke kiri. So berapa total force ke kiri? 3 campur 2, 5. Ke kanan, 5. So maknanya B ni pun balance lah. Okay. Kalau kita ambil pula C, 6 dengan 4. Okay, tukar sikit. Yang sini 6. Okay, yang sini 6. Yang sini 4 Newton. So friction dia mana? Friction dia dah tak boleh duduk sini. Okay, so apa friction dia tak boleh ke kiri? Sebab the bigger force is to the right, to the left. So friction dia akan oppose that one. So friction akan duduk belah sini. So now berapa force ke kanan? 6. Berapa force ke kiri? 6. So the force is the same. So ini pun balance. So what happened to the object? It will move with uniform velocity, bergerak dengan laju seragam. Okay, kalau kita ambil D, D ni masalahnya tak logik. Okay, kenapa D ni tak logik? Contohnya macam ni. Cikgu tukar lagi color, warna purple lah. Okay, D ni dia kata sini 3 Newton, yang sini 2 Newton. Okay, kalau force 3 Newton ke kiri, 2 Newton ke kanan, friction duduk belah sini, mana boleh friction tu yang buat dia tarik ke belakang? Tak boleh. So ini tak logik. Sini tak logik. Dia tak boleh tiba-tiba je ke belakang. Okay. So yang kat sini, jawapan dia E. Sebab apa? Sebab rasanya dia dah buat jawapan sampai D, lepas tu tersilap, tak jumpa jawapan. So dia tambah E. Okay. SPM ada jawapan E ke? Kalau korang punya OMR, yang ABCD tu memang ada ABCD sampai E. OMR yang korang kena apa, pakai pensel tu kan, yang tanda hitam tu, dia panggil OMR. So yang tu memang ada sampai E lah. So yang ni tahun ni dia buat E. So jawapan dia D sebab 4 dengan 1 baru logik. Sebab apa? Kalau belah kiri 4 Newton and then belah kanan ni 1 Newton, so friction pergi mana? Friction ke kanan, 2 Newton. Sekarang kita tengok berapa total dia. Belah kiri 4, belah kanan 3. Baru ada baki. 4 tolak 3, 1. So bila 4 tolak 3, 1, barulah ada pecutan. 4 tolak 3 Newton, ada baki. Baki berapa? 1 Newton. So bila ada baki, baru objek will accelerate. Yang ni accelerate. Sebab ini je yang unbalanced, tak seimbang. Okay, itu yang unbalanced. Okay. Alright. Okay. So yang ni ikut last one. 25 lah kita buat yang ni, 25 last one. Ok,
Okay, so kat sini kita ada 10 Newton ke kanan, 2 Newton ke kiri. So kita tengok kat situ pun tahu, 10 kanan, 2 kiri. Oi, tak balance ni. Tak balance. So tak balance maksudnya dia akan ada acceleration. So berapa acceleration? Okay, so kalau tak balance, kita akan tahu net force, maknanya dah tolak, baki dia equals to MA. 24. 24 cikgu skip. 24. Atas. Atas ni kita buat esok lah. Okay, atas kita buat esok. Kita buat bawah ni dulu. Okay, so dia kata kereta ni, kereta mainan ni 4 kg. Maksud berat sangat kereta mainan dia. Kita okay, kisahlah. 4 kg. And then dia ada force 10 dengan 2. Okay, so kita nak cari acceleration. So 10 lagi besar, 10 tolak dengan 2 yang kecil, ada baki sama dengan MA, 4 darab A. So 10 tolak 2, 8, 4 darab A, 8 bagi 4, matematik 2. Adalah acceleration 2. Okay, ada acceleration 2. Sebab apa ada acceleration 2? Sebab dia punya force unbalanced, tak seimbang. Okay, unbalanced. Okay, 24. Cikgu skip 24. Okay. 24 kita buat esok lah. Okay, 24 kita buat esok. Okay, so capailah cikgu punya objektif hari ni. Nak sampai page 8. Sebenarnya cikgu punya objektif kalau boleh nak sampai page 10. Tapi kita sampai page 8 je okey lah tu. Okay, so kita boleh sambung balik esok. Okay, so ada soalan? Hakim, ada soalan nak tanya apa? Nampak cikgu je kat situ. Tak apa dah faham. Okey, tak apa dah faham pula. Ada soalan tanya je, soalan tanya je. Okey, kalau ada soalan tanya je. Oh, kita dah berkurang dah. 4 kg tu tak tukar jadi Newton. Oh, tak payah. Because the formula is F equals to MA. So memang dia nak M, mass. So you don't have to change to Newton, tak payah. So M darab A. So dah masuk 4 kg. Okay. Oh, dah berkurang dah jadi 56. Dah ada yang tinggalkan dah. Dah ada yang dah keluar. Okay, kenapa tolak? Right. So kenapa tolak? Because kita, bila kita kira force yang Newton ajar is the net force. Net force tu maksudnya total force dia, jumlah dia. Okay, kalau arah sama kita tambah. Kalau arah berbeza kita tolak. So dia ada 10 Newton ke kanan. So 2 Newton ke kiri. So 10 tolak 2 lah sebab arah tak sama. Okay, arah tak sama. Kalau ada arah yang sama, kita kena tambah. Okay, Amsyah, semua dah ngantuk cikgu. Okay, semua dah ngantuk. Cikgu ingat korang biasa kelas malam. So, cikgu buatlah malam. Kelas tengah hari pun kau kata ngantuk juga. Kelas pagi pun kata nak tidur juga. So, semua ada masa dia. Kan? Macam-macam alasan eh. Lepas tidur awal, okay lah. Lepas tidur awal. Itulah, buat kelas pagi, kata tak boleh bangun. Buat kelas tengah hari, ngantuk juga. Kelas malam pun ngantuk juga. Masalah je guna pilih. Buat kelas subuh habis ni. Okay. Alright. Okay, so kalau tak ada apa, cikgu stop sini kejap. Stop share dulu. Alright. Okay. Okay, so thank you kepada korang semua yang join malam ni. Okay, so jangan lupa kita ada sambungan eh. Mungkin ada yang confused, dia tengok, kenapa cikgu buat topik yang sama 3 hari? So, cikgu tak buat topik yang sama 3 hari. Dia sebenarnya bersambung. Hari ni, esok sampai Ahad. Okay. Alright, so soalan apa tu? Ya Allah. Sekejap. Dah laju sangat korang ni. Apa lah? Selamat tahun baru. Apa hal tahun baru pula ni? Okay, sekejap. Tadi soalan tadi. Cikgu tak buat grup ke? Cikgu ada buat grup lah. Grup yang parent korang masuk tu. Fizik. Dia ada sama ada korang masuk dekat Physics. Fizikoterapi 2020 ataupun Fizikoterapi 2021. Siapa yang form 4 2021 lah. Cuba Alif tanya dengan parent. Dia tanya dengan mak. Ada tak dekat mak ke ayah ke? Ada tak kat grup? Okay. Alright. Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita stop dulu untuk malam ni. So, kita jumpa korang. Cikgu. Weh, Imran. Okay. Cikgu. Okay, Imran. Sama-sama. Korang macam menguak, Imran. Okay.
sikit. Bukan kami pun SPM 2. Haa, korang pun SPM 2021. Okay, so kita jumpa esok malam. So kalau boleh rehatlah dulu sebelum kelas malam tu. Okay, supaya korang tak dengan tu. Alright, selamat. Sama-sama. Jumpa lagi korang esok. Bye-bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay, bye-bye. Allah Akbar. Allah Akbar. Ngantuk Evan. Okay Evan. Boleh lah juga. Ha? Ngantuk Evan. Kau ada kelas ke? Tak ada. Cikgu dah habis dah. Habis dah. Okay. Cikgu last. Nasib baik. Hari ni ada berapa kelas Evan? 3. Wow. Penuh juga eh. Okay.